Relax bro. Okay, kembali lagi kita dalam podcast Relax Bro, episod ke-45. Eh, jangan lupa follow kami, Comment, komen, like, share di semua platform media sosial di YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Spotify dan juga Apple Podcast. Jadi kita ada topik politik tadi, macam biasalah kita ni podcast ahli politik ni. Tak boleh nak larilah lah cerita politik. Tapi kita pun tak boleh lari nak membincangkan tentang belanjawan 2025. Uh, kita tak bincang awal sebab kita nak biar semua orang bincang dulu. Ha uh, jadi senang kita nak bincang tu kita taklah bincang orang benda-benda yang orang dah bincang. Tapi kebanyakan podcast-podcast ni banyak membincangkan tentang fiscal economy, uh, implikasi. Uh, saya pun ada du ada keluar beberapa penyataan uh, berkaitan dengan pengangkutan uh, yang saya nampak kerajaan ni masih masih lagi uh, tak faham bahawa kita janganlah bina jalan baru cukup-cukuplah yang pengangkutan awam ni uh, memang banyak investmentnya uh, tapi kalau kita build more roads Then uh, we'll have more cars on the roads uh, Then kita akan circling macam orang gila lah dengan isu-isu yang tak akan selesai sampai bila-bila tapi yang lebih menarik dok kita start sikit santai sikit isu belanjawan ni okey hari ni kita akan cerita tentang perkataan ketimbang Wallah alam saya pun uh, tak tahu apa benda ketimbang ni belum boleh disebut sampai tanya dalam kawan-kawan dalam tengah dengar tu tanya dalam WhatsApp group eh ketimbang ni berbenda <laughs> oh berbanding okey berbanding tapi it's not funny for me Oh dia tak kelakar pun dok masa tu dia dia kelakar sebab saya tak faham nah, tapi perkataan ketimbang tu tak kelakar kenapa saya cakap perkataan ketimbang ni tak kelakar sebab pembangkang kita dalam dewan merasakan perkataan ketimbang ni kelakar. Daripada dia bincangkan cadangan-cadangan balas berkenaan dengan belanjawan 2025, kalau yang paling saya harapkan sebab dia ada kononnya kabinet bayangan, eh, kabinet yeah. bayangan pembangkang ni memang tak ada fungsi pun. Sebab apa? Bila you ada kabinet bayangan pembangkang, sepatutnya setiap kementerian bayangan bagilah ucapan ataupun cadangan balas belanjawan mana yang lebih baik. Oh, patutnya tu Sri Hamzah sebagai ketua bangkan, dia akan kata, oh, saya nak ambil peluang ni bentangkan cadangan belanjawan alternatif. Syoklah sikit kita ni dalam, sebab semua dah pernah jadi kerajaan. Ini tidak. Dia sebutnya ketimbang, dia duduk cerita pasal PM tak ambil gaji, dia duduk cerita PM doa makanan turun atas meja. Tapi lagi Black Rock. Black Rock lagi. Eh. <laughs> eh if nah, this country, hey, nah. eh, if this country in a bad shape, betul, kalau bad shape maybe lah ada salah kerajaan, tapi salah pembangkang. Tak tahu sebab apa. Satu benda yang saya nak cakap sini ya. Eh. Biasanya belanjawan ni kalau kerajaan bentang, biasanya dia akan jadi popular kerana beberapa faktor. Hmm. Okay. First, faktor dia akan jadi popular kalau ada benda menarik untuk rakyat. Hmm. Dapat rakyat dapat itu, rakyat dapat ini, rakyat dapat, menarik. Okay. Kedua, dia jadi polemik belanjawan tu konten belanjawan ni Saya bukan cakap benda lain konten belanjawan dia jadi polemik contohnya ini tak cukup apa ni gaji diturunkan ataupun subsidi isu subsidi dan sebagainya harga barang harga barang tak tak tentu tak dikawal dengan baik contoh hmm. maknanya tak sampailah okey dia akan jadi polemik siapa yang polemikkan benda ni pembangkanglah so jadi kerja pembangkang so jadi kali ni belanjawan jadi tak popular Serius? Tak sebab belanjawan ingat? Sebab apa sebab? Bangka okay. tak buat kerja dia okay, okay, itu cerita dulu Satu Dari satu perspektif bagilah. lah Rakyat dapat macam-macam okay, Itu perspektif positif Jadi orang nak cakap apa kat mana Tak tak, tak, tak ni sangat Sikit-sikit tu cerita lain Ni cerita benda besar Okay. Keduanya pemangkang tak buat kerja <laughs> So dia tak ada Pemangkang tak buat kerja Jadi pemangkang angkat tangan Ambil netizen punya Netizen punya Apa ni Dalam konten Konten netizen Saya tak kata semua konten netizen Tak betul lah Tak bagus lah Tapi satu konten yang Tak related langsung Dan tak berkepentingan langsung Dalam Belajaran Ketimbang punya maksud perkataan <laughs> Itu yang saya rasa Boleh bangkit tanya Ketimbang ni kita cari dalam kamar Orang bahasa tak, tak ada jumpa. <laughs> Tak jumpa Yang ada Apa ni <laughs> Orang kata Kencing apa Kencing ketimbang Kencing tipu dan Sembang ha, Ya betul tu ha, Kencing betul -betul. tipu dan sembang Ketimbang Ha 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 Gelak Ni Tak tahu tak. apa dia punya ni Saya deh. rasa kan, kera, kera, Jadi isu ketimbang ni Dah jadi isu lagi besar Daripada Belanjawan 2025 <laughs> <laughs> Jadi isunya dalam Dewan Dia kena buat keputusan Ketimbang ni patut dikonsider Sebagai perkataan atau tidak hmm, Saya senang je dah Masuk je dalam Kamu Dewan Bahasa Minggu depan lah. Tak dia dia pun macam dia. ni. Dia, benda tu bukan oh. point <laughs> pun untuk bincang. macam dok cakap tadi kan. <laughs> Kalau <laughs> dia tak dia, dia, jadi belanjawan tu jadi tak relevan tau. Ha, dia jadi belanjawan tu tak relevan lewat pasal Pembangkang. No one from pemangkang that side. Yang, yang saya cakap. seronok. Jadi saya nak, saya buat kawan-kawan mengkang sebelum ni kata kita ada kabinet bayangan. Patutnya kabinet bayangan fungsikan mana menteri ekonomi pembangkang. Hmm. Mana menteri keuangan pembangkang. Okey, mana menteri pengangkutan bermangkang, Mana menteri pem -pem -pem pendidikan bermangkang, Menteri pendidikan cakap, isu BlackRock ni sedang paling melepah. <laughs> Bangkit lagi, ulah tak boleh lagi. Duk berjengik-jengik dalam BlackRock. Duk ada bertengkok, bertengkok dengan Howard Lee. <laughs> Sahabat saya, WB, Razie Zidin. Tapi tak apalah. Mungkin dia syok shock bab tu. Tapi perkara pokok dan paling utamanya, mengulas soal belanjawan dan dekat mana kita nak jadi... Saya nak pakai balik apa kataan ketimbanglah <laughs> kan <laughs> nak jadi macam satu satu sema imbang kepada kerajaan hmm. yang mana yang kita tengok benda yang yang kita rasa perlu enhance yang mana kita rasa tak perlu yang mana kita rasa baik yang mana kita rasa tak baik untuk rakyat itu sepatutnya peran apa bangkang tapi benda tu yang bab belanjawan ni saya tak tahu tak jadi viral tak jadi ini, tak jadi semua cerita-cerita kartun je yang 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 jadi polemik dan jadi perbahasan macam benda besar sangat. Tu paling ha. Disappointing lah disappointing. Ha, disappointing. disappointing, disappointing. lah. Sebab tu saya rasa mungkin Sebab tu kan Sahabat kita Wan Ahmad Faisal tu Beraya nak masuk dia Wan ha. Sebab Ketir. none of the eh, rest sunyi. of the MP tak ada diku, ha, None of the other MP kat pembangkang ni Yang use, useful tau ha. Nak <laughs> bincang pasal <laughs> Belanjawan 2025 Mungkin Wan Ahmad Faisal je Boleh bincang Sebab bagi saya Kalau benda ni berlaku Then there will be no pressure to the government to be better. Ini masalah kita nak government kita be better. Kan memang yeah. dia memang dah bagi yang terbaik. Tapi bila ada pressure daripada pembangkang, pressure yang signifikan lah eh. Bukan pressure macam dia orang buat ni kelakau. Bila ada pressure yang signifikan pada, pada kerajaan, dan kerajaan akan be lebih baik. Contohnya, isu isu ni dok, isu T15. Eh? Okay. Isu T15 ni, yang menjadi perdebatan bukan saja di peringkat ahli politik, tapi dia juga di peringkat netizen ni. Sampaikan ada bergadi saya pun tanya, eh T15 ni macam mana Kita ni masuk ke T15. So T15 ni pun patutnya jadi kena satu modal untuk bincang dan mungkin dapat jawapan dalam dewan. Ini eh, tidak. Dia tak bincang pun cerita pasal T15. Dan saya rasa isu T15 ni dok, saya saya nak nak bincang sikit dok eh. Isu T15 ni jadi lebih signifikan bila dia melibatkan potongan subsidi minyak dan subsidi pendidikan. Yang ni yang paling ditakuti oleh orang Tak, takrifan satu lagi Takrifan ha, T15 Tak, sebelum tu lah Sebelum tu Bila T15 Dia takut sebab apa Bila ada definisi eh, de, Apa uh, definisi. Perkataan uh, def, apa Bukan definisi Dia tak ada definisi lagi Masalahnya Term T15 Term T15 ni Orang takut pasal Dia melibatkan potongan subsidi Maksudnya Siapa sahaja yang dikategorikan Sebagai T15 Dia tak dapat subsidi Okay, itu nombor satu Keduanya Dia jadi public anxiety Dengan public confusion Orang keliru dan takut Sebab kalau aku dicop sebagai T15, adakah aku akan di, digugurkan daripada penerimaan subsidi? Oh, nombor dua. Nombor tiga, definisi T15 yang makin lama makin jauh. Kita pun tak tahu kat mana. Sebab mula-mula cerita RM13,000 pendapatan isi rumah. Lepas tu kan cerita RM15,000 pendapatan isi rumah. Kan cerita pasal RM20,000 pendapatan isi rumah. Dan saya... PMPMB kata apa? Makan ut. <laughs> Ha, ah, siapa yang, yang makan, makan, oat dan juga yang makan avokado Avokado macam mana di parlimen lah. Yang makan parlimen, yang salmon. salmon. So benda benda macam lagi ni. Makan. Salmon saya makan. Makan salmon. Sushi. Sushi. sushi oat, salmon. Pun tahu kan. Oh tak makan. oat, oat makan makanan makan kuda. Avokado makan. Avocado makan. Ini. So saya T15 <laughs> mampu eh. <laughs> tak dapat dah aku ni eh? <laughs> Habis ni. Kan? <15. laughs> Alamak, patut jang jangan cakap ni cakap tak makan je. Baru lepas aku baru ke semalam makan sushi T15 ke ah. Oh, ha. saya makan pagi tadi makan buka do, bukan tu. T15. T15, T15. <laughs> makan dokong sekilo bukan T15. Okey, T15, T15, ha. <laughs> okay. T15 eh dok, saya ada sedikit kegusaran lah. Saya akan cerita ada satu cadangan yang saya bincang dulu kita pernah bincang dok bagi cadangan dan saya nak bawa cadangan tu dalam episod ni. Yang pertamanya ialah um, Kerajaan kena be very critical sebab definisi T15 bandar dan definisi T15 luar bandar berbeza. Itu nombor satu. Definisi T15 yang melibatkan keluarga yang, size keluarga dan juga uh, keadaan kritikal keluarga berbeza. Contoh. Ali, uh, katalah Abu duduk di bandar, katalah gaji dia 20000 Anak dia ada 5, isteri dia sakit kanser. Contoh. Eh? So macam mana kita nak define, nak define benda ni? So, it seems like government is still using income bracket and household income bracket sebagai determining factor untuk memberi subsidi. Which is, bagi saya, outdated. Bagi saya, outdated. Saya lebih suka cadangan yang pernah dok bagi melihat kepada macam mana Saudi buat. Rakyat Malaysia, it is their birthright untuk mendapat dan enjoy keistimewaan duduk di dalam negara ini termasuklah enjoy subsidi sekiranya boleh dibeli, diberi oleh kerajaan. Ini saya pernah cakap dalam episod-episod sebelum ini. It is our birthright to receive subsidi. Cumanya, kaedah pemberian subsidi ini perlu dilihat mungkin memberi subsidi mengikut isi rumah. Berapa banyak kepala dalam isi rumah, itulah subsidi yang diberi. Macam Dok cakap, katalah Saudi Saudi bagi keluarga empat orang, bagi seribu, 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 dapat empat ribu. And that will last you for the rest twelve months. Kalau dia ada enam orang, seribu, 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 enam ribu. Kalau dia ada lapan orang isi keluarga, ikutlah macam mana you nak define the the numbers. Mungkin you kata selepas enam orang, bagi lapan ratus. Selepas sepuluh orang, bagi lima ratus. Ataupun jika ada ahli keluarga yang sakit, extra. It is your responsibility, my dear government. <laughs> yeah? Sebab walaupun T15, mahupun T1, kita ni rakyat Malaysia, it is our birthright, nombor satu. Nombor dua, salah ke untuk orang-orang yang kerja keras, yang kerja macam nak gila, to give the best to the family, yang memang meletakkan di dalam kumpulan T15. Dia kerja kuat dok. Dia kata apa? Dulu aku susah. Aku kerja kuat supaya aku nak dapat banyak ni gaji. Aku nak beri keselesaan kepada keluarga. Wajar tak? You deny dia right. It's not fair. So, ini saya punya argument. Ini saya punya argument. Dan saya rasa ramai yang kongsi argument ni dengan saya. Sebab bila bincang dengan kawan-kawan pun, semua orang dah jadi macam, kenapa sampai nak ke tahap ni? Sebab subsidi, you tarik something yang you dah bagi for the longest time. Dia macam menarik satu oksigen yang sedap. Tengah-tengah oh, tarik, tarik, tarik sedap hidup, hirup oksigen ni, you tarik. It is not fair. Itu satu. Keduanya, you classify segment dalam rakyat Malaysia ni you are furthering dividing us you you there is no unity in kerajaan perpaduan that's the case you dividing us ha, engkau B40 ha, uh, engkau M40 engkau T5 ha, engkau T1 so semua orang dah main label melabel ni duduk makan dok kan oh agil makan buka adu T15 aku makan telur lah. 40 eh mampu je macam ni Kan? So, walaupun kita rasa benda tu sebagai gurauan pada asalnya, tapi akhirnya, dia akan membawa kepada disunity. Yang orang akan start melabel. Dan bila orang nak lepak pun, eh, tak mau lepak dengan Agil lah. Dia makan bukado. Ini mau <laughs> <laughs> Kita nak makan macam canai ya? Kan? So, nampak macam kelakar. Eh? Dok, nampak macam kelakar. Tapi ini realiti perbincangan di bawah. Eh? Dan saya tak tahu sejauh mana pembuat belanjawan di kementerian pengangkutan kementerian kewangan really understand what's going on on the ground saya tak nampak pun engagement tu berlaku dengan dengan extensive saya nampak engagement berlaku di peringkat corporate sector uh, apa, apa ni equity equity uh, players the company company SME SME nampak tapi on the ground the reality on the ground saya tak nampak it's extensively done cuma satu benda yang saya rasa mungkin saya berbeza sikit dengan Gail hmm. okay perihal eh uh, luahan orang yang telah keluar daripada kelompok B40 M40 ke T15 T20 T15 kan uh, luahan dia orang kenapa dia orang ditekan sampai macam ni hmm ada uh, orang sepatutnya dapat juga rasai subsidi ya, betul. dan sebagainya okey betul, betul saya ada argument sikit kat situ argument dia adalah contoh zakat zakat ni ambil daripada orang kaya zakat bukan ambil daripada orang miskin hmm Ha, jadi bila orang tu dah kaya, dia diberi amanah oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bantu orang yang susah. Tujuh. So that model, that model, kamu ha, pun pakai ada model tu. Boleh. You dah kaya, se orang saya, orang nak ribat. Okey, sekejap. Saya minute, nak ribat. Saya bagi, bagi Zabil tu. You dah kaya, you bantu orang susah. Betul. Dengan cara that way lah. Betul. Potong sini, potong sini, kat sini tax you ada. You kena bayar tax, ada tax you tinggi compare tu orang biasa. Betul. Okey. So dengan hasil potongan subsidi, hasil potongan tax you kau mendapat, Kamen bantu balik orang susah. Cuma satu benda perspektif lain pula, perspektif orang susah. Hmm. Perspektif orang susah ni dia kena ada, ada sesuatu benda yang drive dia untuk dia keluar daripada kemiskinan. Hmm. Dia tak boleh sentiasa berada dalam keadaan orang yang menunggu dan menerima. Betul. Okay? ini salahnya sepatutnya kita kalau ikut ke ke SDG sustainability punya development goals. Hmm. Salah satu pillars dalam tu apa dia? Poverty kan. Poverty. Soal kemiskinan, zero kemiskinan, kosong kemiskinan. Maknanya usaha untuk keluar daripada kepompong kemiskinan. Tapi kalau kita duk kira based on kita punya statistik, adakah kemiskinan konteks kemiskinan dalam negara kita makin lama makin menurun ataupun stagnan saja ataupun makin meningkat? Hmm. So, ini perkara-perkara yang pada saya perlu diperhalusi. Apa sebab kesedaran pada orang ni, orang miskin ni. Orang miskin juga dia tak boleh orang B40 pun dia, dia tak boleh tengok nak jealous pada orang kaya. Yep. Okey, contoh, contoh adik agilah. Orang kaya, orang yang ada duit. Kelebihan yang dia ada. Facilities bank dia boleh dapat. Hmm. Dia lagi mudah compare tu orang yang tak ada duit. Banyak kemudahan dan banyak access dia boleh dapat. Compare tu orang susah. Ha, so, tapi orang susah, dia tak boleh nak jealous sebab kamu pun kena usaha. Kamu pun kena kena bekerja untuk keluar daripada kampung tersebut dengan bantuan yang kerajaan bagi. Tuh. Saya turun kampung, jumpa kawan kampung contoh. Rumah kerajaan dah bagi. Majlis Agama Islam Perlis contohnya dah bagi rumah. Rumah sumbangan rumah sebiji rumah baru ni. Okey. Tengok eh atap bocor dia tak bagi baik bocor dia tak bagi dia kita tak ada duit. Nak buat macam mana? Kita tengok okey tak apa kalau jenis uh, yang kita ziarah hmm. yang kecil manis potong kaki semua ada kita tak tahu tak apa. Hmm. Tapi tengok anak dok sihat je dok minum motor kat luar, dok beki motor kat luar, dok buat motor. Tapi tak ada responsibility. So ini kita hadapi masalah apabila mereka selesa kekal berada dalam kepompong kemiskinan rather than berusaha untuk keluar daripada kemiskinan. So ini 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 adalah cabaran kita pada Zahir lah so jadi itu pasal pasal T15 T20 tadi saya rasa um, pada saya kau men tarik subsidi kau muni tu kau ini dan sebagainya selama mana benda tu tidaklah bersifat keterlaluan dalam memberikan tekanan hmm. which is perasaan ni subjektif hmm. i cannot judge saya tak boleh judge orang sesuka hati Tuh. sebab ada orang rasa benda tu dah ambil banyak, dia kata kalau dia punya uh, OPEX dia monthly untuk urusan personal dia keluarga dia banyak tiba-tiba dengan kes pemotongan subsidi ni ataupun subsidi bersasar ni dia terkesan hmm. ha, so mungkin lah pandai lah dia nak cerita balik nak susun balik cash flow dia hmm. ha, so hmm. itu my response lah wallah, wallah. cuma itulah macam saya kata the way i nak rebut it is that government already impose many tax um, kalau you nak bagi balik then you bagi pada semua lah sebab semua orang menggunakan teks kan. Hmm. Ha, dan I think this is up to government lah. Kita kita hanya boleh cadang. Um, dan saya rasa tak adil juga kalau kita hanya nak cakap benda yang tak baik je pasal um, belanjawan. Ha, salah satu lagi benda yang saya rasa yang tak berapa saya suka tengok ialah banyak belanjawan-belanjawan yang diumumkan ni tak ada um, specific cost. Ha, dia macam you announce tapi semua orang macam nak tertanya-tanya berapa cost belanjawan untuk projek-projek. Contohnya, eh, saya ambil contoh. Uh, yang paling mudah ialah uh, pembinaan North-South Expressway Expansion. Yeah, dia nak buat pelibaran. Simpang Renggam Macap Johor, daripada 4 lin pada 6 lin, tak ada specific cost. LRT Penang, tak ada specific cost. Cameron Highland punya bypass, tak ada specific cost. Expansion of Port Klang dengan Westport, tak ada uh, specific cost. So, saya punya assumption ialah dia akan lihat pada modal PPP lah. Ya. Uh, private public partnership uh, cumanya benda tu lah kalau public private partnership you ceritalah dari segi berapa banyak, -banyak um, apa dapatan daripada projek ni apa spillover ekonominya kepada pada rakyat pada negara dan berapa banyak, banyak akan generate pendapatan pada negara yang ni tak ada itu yang yang saya rasa tak berapa cun lah dalam dalam belanjawan yang patutnya membangkang sebutlah kan dalam dalam perdebatan ni bukan cerita pasal ketimbang um, tapi ada benda baik, ada benda baik. Uh, saya suka tengok um, berkenaan PKS sebab Last, saya pernah cakap dalam episod sebelum ni berkenaan dengan uh, belanjawan 2024 Yang tak ada mention specific pasal SME PKS Kali ni dok, Alhamdulillah Saya rasa macam dok kata tadi lah Kita nak keluar daripada kepompong masa susah uh, Keluarga B40, keluarga M40 ni Dan mereka ni banyak terlibat dalam PKS Uh, saya nampak ada banyak pembiayaan dan jaminan pinjaman daripada PKS Saya bacalah pasal kita tak boleh ingat semua benda eh. Contohnya syarikat jaminan pembiayaan perniagaan SJPP Yang menjamin pembiayaan sebanyak rm 20 bilion untuk PKS Semua banyak eh, syak, Dia bagi rm 5 bilion peruntukan khas pula pada PKS Bumi Putera hmm. uh, Yang ni kalau orang Bumi Putera tak nak ambil kesempatan uh, Bukan salah kerajaan lah uh, Lepas tu dia tambahan rm 40 bilion dalam bentuk pinjaman dan pembiayaan Yang disediakan melalui agensi kerajaan untuk memudahkan pertumbuhan perniagaan Bank Negara bagi lagi dana pinjaman PKS banyak 3.8 bilion untuk menyokong transformasi digital dan otomasi. Lepas tu ada lagi pembiayaan pembiayaan mikro berjumlah 3.2 bilion melalui Tekun dan BSN. Desak, desak. Ada lagi sokongan transformasi digital 50 juta grant padanan digital PMKS, grant vendor digital BSN untuk galakkan PKS guna teknologi. Lepas tu ada lagi 100 juta daripada SKMM untuk menyokong usahawan online. Oh ni dia cover semua angle. Saya suka tengok ni sebab PKS ni dia contribute about 30% of our GDP So, we really need to pay serious attention to our PKS And it seems that um, kerajaan cun lah, budget ni cun lah Cantik, cantik. Eh, cantik. Sebab, tu, sebab tu saya kata tadi pemakang takde ada, tak ada isu tengah Ada banyak lagi kalau kita tengok um, banyak lagi Ada banyak lagi inisiatif-inisiatif yang diberikan oleh kerajaan dalam sektor PKS uh, Saya jemput semua pendengar dan penonton podcast Relax Moon untuk tengok Uh, dan ambil peluang ni uh, supaya manfaat um, you know, itu datang terus kepada rakyat lah. Okey, kita akan berhenti dan kita akan kembali dalam topik yang seterusnya. Relax, bro.